kenderaan, pasti bentuk department akan mengadakan preventive maintenance untuk memastikan bahawa semua peralatan dan spray booth berada dalam keadaan baiklah tempat kerja saya di Sumbat. Dan salah satu pekerjaan adalah memisahkan bahagian atas bumbu spray booth. Pada hari kejadian, saya, Ihsan dan Chandran Chaudhary membuat preventive maintenance di bahagian spray booth. Dan Chandran Chaudhary ditugaskan untuk buat pembersihan di atas spray booth dan beliau naik ke atas spray booth dengan menggunakan tangga. Saya harus pakai PPE yang cukup, sekiranya tidak rasa selamat, saya harus mengetahui zon leader. Saya harus pastikan semua pekerjaan dilakukan mengikut SOP dan JSC supaya ia selamat. Baik, setiap kerja perlu melalui latihan yang dilakukan oleh zon leader supaya kerja yang dilakukan dalam keadaan baik dan selamat. Jadi bagi memastikan proses latihan tersebut dijalankan dengan baik dan sempurna, saya perlu membuat pemeriksaan skill matrix dan juga keperluan latihan untuk dikemaskini pada setiap bulan. म एक्सिडेन्ट हुँदाखेरि म हस्पिटल भर्ना भए अनि हस्पिटल भर्ना हुँदाखेरि मेरो अब घरमा मेरो साथीहरूले फोन गरेर सोध्यो भन्यो कि चन्दनलाई यस्तो भएको छ रे अनि मेरो घरको मेरो बुवा मम्मी मेरो श्रीमती सानो खुच्चा खुच्चीहरू रुन्थ्यो अनि अहिले पनि रुँदैछ के कस्तो छ हाल खबर मेरो साथीहरूलाई फोन गर्छ म हस्पिटलमा बेहोसको अवस्थामा थिएँ म कल उठाउन सकिनँ अनि साथीहरूलाई सोधेर हालखबर बुझेर यसो कुरा गर्छ अहिले पनि रुइराखेको छु म त काम गर्दाखेरि त म त लडेँ साथीहरू हो अनि साथीहरूलाई म यही भन्न चाहन्छु कि काम गर्दाखेरि राम्ररी काम गर्ने अलिक सेफ्टी युज गर्ने र राम्ररी काम गर्ने सक्दो राम्ररी हेरचाह गर्ने आफ्नो हात खुट्टा बचाएर आफ्नो कुनै काम गर्दाखेरि सेफ्टी अप्नाउने म जस्तो अब नलडोस् भन्न चाहन्छु अलिक राम्ररी काम गर्नु यही भन्दै म एक महिना बस्छु कि दुई महिना बस्छु त्यो मलाई थाहा छैन त्यो पनि काम गर्दाखेरि सेफ्टी अप्नाउनु यही भन्न चाहन्छु साथीहरू